Uh, kita masuk kepada topik yang kedua di dalam kursus ataupun modul yang uh, ketiga ini di dalam topik yang kedua iaitu dalam topik ini kita akan bincangkan tentang rukun yang ketiga mengenai wali perkahwinan. Uh, wali dalam perkahwinan itu siapa? Mereka itu adalah waris lelaki seperti bapa, datuk sebelah bapa dan lain-lain orang-orang lain yang bertanggungjawab ke atas pengantin perempuan itu tadi. Kan, kalau ayah, kalau anak perempuan ni dia ada ayah. Ayah adalah wali. Kan, kalau ayah tak ada, ada, datuk. Datuk dia. Datuk itu adalah wali. Datuk itu mesti berhak bayar sebelah bapa. Ataupun orang, -orang lain. Ha, kalau tak ada datuk tak ada, abang lelaki laki Ataupun adik lelaki laki Nanti kita akan bincangkan siapa yang layak untuk menjadi wali. Baik, bagi rukun yang ketiga wali perkahwinan ini, kita dapat dua kategori perwalian. Dalam upacara akad pernikahan. Kalau kita cerita tentang akad nikah, kita ada dua jenis wali. Yang pertama, sama ada wali itu adalah wali khas. Siapa dah wali khas ini? Ia merangkumi ahli keluarga wanita sama ada dalam kategori wali mujbir ataupun wali nasab. Wali khas ni adalah ahli keluarga wanita tadi lah. Sama ada ayah dia, datuk dia, abang dia, adik laki-laki dia, pak cik dia, uh, itu adik-adik beradik -adik dia. Dia sebut kita wali yang khas bagi wanita tadi. Uh, ataupun kalau dia tidak ada ahli keluarga yang boleh menjadi wali bagi pihak dia. Uh, dia tidak ada wali. Maka kewalian itu berpindah kepada hakim, uh, penguasa. Uh, kita sebut sebagai wali am. Sebab wali am. Sebab hakim ini dia boleh menjadi wali kepada semua rakyat-rakyat dia. Uh, kan sebab tu disebut bagi wali am jadi kita ada wali khas dan juga kita ada wali yang am uh, ya okay. wali yang khas ini adalah mereka yang dimaksudkan dalam kategori mengikut tertib seperti berikut okey kita melihat kepada wali uh, jadi dia ada dia ada dia punya tertib tertib susunan susunannya okay. bagi seorang wanita yang paling wali yang paling dekat dan yang paling berkuasa ke atas wanita itu adalah disebut sebagai wali mujbir. Uh, wali mujbir. Uh, dan mereka inilah wali nasab lah. Uh, wali khas itu adalah wali nasab yang ada hubungan. So, dia khas, dia khusus. Dia berdasarkan khusus itu sebab apa? Ada pertalian nasab tadi. Uh, dan dalam kalangan wali khas ini, dia ada dua pihak yang disebut sebagai wali mujbir. Uh, mujbir, tu, mujbir tu maksud paksa maksudnya kedua-dua orang wali ni dia mempunyai hak untuk memaksa perkahwinan tersebut. maksudnya dia boleh mengahwinkan wanita yang dia menjadi wali itu walaupun tanpa kebenaran walaupun tanpa keizinan wanita tersebut. Sebab apa dia ada hak untuk memaksa. siapa dia kalau boleh menjadi hanya dua pihak saja. Iaitu ayah. Kalau ayah tak ada, datuk dia, tok wan dia. Ini dua ini saja wali yang mempunyai kuasa mutlak untuk mengahwinkan anak perempuan mereka ataupun cucu perempuan mereka. Ayah. Ha, paling dekat dengan ayah. Kalau ayah tak ada, baru dapat kembali. Datuk. Ha, kalau ayah ada, Datuk tak dapat. Ha, kan? so, kuasa itu kekal kepada ayah. Ha, jadi, yang paling kuat, wali yang paling dekat dan paling kuat sekali paling bagi wanita itu adalah ayah dia. Ha, so, ayah ni adalah wali nasab dan dia dalam masa yang sama dia adalah wali mujbir bagi anak perempuan dia. Uh, kan. Sebab dia, dia Islam memberikan hak kepada ayah ni untuk mengahwinkan anak perempuan dia. Sebab anak perempuan tu datang daripada benih dia. Uh, jadi wanita itu hidup di atas muka bumi ni sebab apa? Sebab ayahnya ayah tu tadi. Okay. Uh, jadi jadi sangat-sangat jaranglah ayah ni nak mengahwinkan anak dia dengan orang yang dia uh, apa dia tak suka kan. Uh, jadi sentiasalah ayah ni dia nakkan pasangan yang terbaik untuk anak dia. Jadi. jadi Islam memberikan hak wali mujbir ini kepada ayah kalau ayah tak ada, datuk tak ada, maka hak pewalian tadi berpindah kepada adik beradik lelaki. Ibu apa atau sebab apa. Seperti abang dia, adik lelaki-lelaki dia. Kan? Dan ini adalah wali nasab. Wali nasab saja. Abang, adik lelaki-lelaki tak boleh paksa. kahwin. So, mereka tak ada kuasa wali mutiwil tadi. Ha? Tapi mereka boleh menjadi wali perkahwinan. Jadi, ayah tak ada, abang boleh dipindah sebagai wali. Pun adik lelaki-lelaki boleh dipindah sebagai wali. Kalau tak ada adik abang tak ada. Maka anak lelaki kepada adik beradik lelaki seibu si sebab itu. Maksudnya anak saudara kita. Nah, kalau kita ada anak saudara. Anak saudara itu lelaki-lelaki. Kan? Maka dia boleh menjadi wali bagi kita. Orang perempuan lah. Ha? anak saudara juga boleh menjadi wali. Ibu saudara lelaki seibu si sebab atau sebab apa. juga boleh menjadi wali. Kan? Dan yang terakhir adalah anak lelaki bapa saudara anak lelaki bapa saudara ada uh, anak lelaki bapa saudara lelaki seibu sebapa atau sebapa senang nak kata dia ialah sepupu lah sepupu sebelah ayah senang dalam istilah dia tu panjang sikit anak lelaki anak lelaki bapa saudara lelaki seibu sebapa atau sebapa aa senang kata sepupu kalau kita ada sepupu lelaki-lelaki sebelah ayah kita right. uh, maka sepupu lelaki-lelaki sebelah ayah juga boleh menjadi wali perkahwinan kalau so, dia turutan tu turutan dia mula dengan ayah, tak ada ayah pergi kepada datuk, tak ada datuk pergi kepada adik-beradik kita abang ataupun adik lelaki. Tak ada ni pergi kepada anak saudara. Tak ada anak saudara, pergi kepada bapa saudara. tak ada bapa saudara pergi kepada sepupu kita. Satu so, itu itu dia punya uh, turutan dia tak ada semua tak ada maka pindah kepada wali. Walaupun begitu, sekiranya enam kategori wali di atas tidak dapat berjenak sebagai wali, maka tanggungjawab wali akan berpindah kepada kategori yang kedua, itu wali hakim. Uh, kan? Kalau tak ada, uh, di mali semua tak ada. Ha. Kalau ayah tak ada, tuan tak ada, di mali tak ada, uh, abang tak ada, anak belakang tak ada, anak apa di pot belakang tak ada, sepupu tak ada, maka berpindahlah hak wali itu kepada wali hakim. Kemudian wali itu berkahwin dengan wali hakim. Dan Nabi SAW, Fasulutanu waliyun malla waliyalah maka sultan itu akan menjadi wali sultan lebih hakimah hakimah sultan itu menjadi wali bagi orang yang tidak memiliki wali jadi penurunan kuasa wali selepas penolakan wali yang pertama Penurunan kuasa wali selepas penolakan wali yang pertama dalam mazhab Syafi'i wali yang diturunkan kepada wali hakim selepas penolakan wali yang pertama itu kesemuaan mazhab Syafi'i Contoh ayah tolak nikah. Kan? Maka selepas ayah dia tak pergi kepada datuk. Kan? Ayah menolak maka terus boleh pindah kepada wali hakim. Uh, kan? Maka mana kalau mazhab Hanafi mengatakan bahawa pewalian berpindah kepada martabat wali seterusnya berdasarkan turutan wali. Uh, keadaan yang bolehkan penurunan kuasa wali kepada hakim uh, adalah seperti berikut. Tak kena jelas. Itu dalam bahasa Syafi'i. Wali yang paling dekat menolak. Ataupun tak ada. Wali yang paling dekat tu dia menolak ataupun dia lari ataupun dia sembunyi dan sebagainya. Dia tak boleh. Dia tak ada. Dia tak mau nikah kan. Dia menolak. Maka wanita boleh mendapatkan wali hakim. Jika hakim melihat adanya keperluan masalah untuk pernikahan tersebut, maka hakim boleh mengahwinkan wanita itu. Maka tak perlu dia pergi kepada uh, apa ni adik-beradik tak perlu pergi kepada sepupu dan sebagainya terus pergi kepada wali hakim namun dalam mazhab Hanafi mesti turut tu ayah tak ada pergi ke tuan tuan tak ada pergi kepada apa adik-adik kan nah, tak nak, nak belakang. Belakang. Okay. Nah, begitu tak ada nak belakan buat belakan sepupu okey begitu mazhab Hanafi jadi keadaan yang boleh menyebabkan penurunan kuasa kepada hakim pertama sekali tidak ada wali nasab tak ada, tak ada, ada ayah tak ada tuan tak ada yang kedua tidak syuruk cukup syarat-syarat sebagai wali bagi wali akrab ayah dia ada tapi ayah dia okay you kan gila dan sebagainya dan, uh, maka pindah kepada bagi hakim yang ketiga wali akrab berada jauh dari wanita melebihi dua marhalah uh, kan? wali wali ni ayah dia pergi travel pergi ke Indonesia dan tengok uh, ayah dia duduk jauh dia pun pergi berhakim tak kahwin dengan wali hakim Ya, kan? ini dah Uh, inilah hujah orang yang uh, pergi berkahwin dekat selatan Thai Sebab apa boleh berkahwin dekat selatan Thai? Sebab wali dia duduk jauh, lebih pada dua marhalah lah. Jadi dia boleh mendapatkan uh, kuasa wali hakim untuk mengahwinkan dirinya Kemudian yang keempat, wali akrab masuk penjara yang tidak perlu berhubung dengan dia uh, Juga boleh buat wali hakim Yang kelima, wali akrab sedang dalam ihram uh, Ayah dia pergi buat umrah, uh, ayah dia tengah pakai ihram Dia pergi menikah menggunakan wali hakim uh, wali akrab bersembunyi tidak mahu menikahkannya. Satu uh, bertujuh, wali akrab enggan menikahkan. Wali uh, Yang kelapan, wali akrab hilang dan tidak diketahui hidup atau mati. Yang kesembilan, wali akrab tidak kahwin sendiri dengan perempuan tersebut. Uh, yang ni, apa ada? Yang ni sepupu lah. uh, dia kira. Dia tu wali dan juga dia juga boleh kahwin dengan wanita itu. Uh, okay. Jadi ini adalah keadaan-keadaan uh, yang menyebabkan penurunan kuasa kepada wali hakim. Kita akan sambung untuk topik yang kedua. Wallahu ta'ala alam.